boleh buat ni, kita kasi rata sama. Here we go. Kenapa aku sliding? Nope. Bye, have a great time. Ya Allah. Ya, tembak Nina. Dia sama. Aku tengok potato. Enemy spotted. Aku retakkan ginjal kau. Ada kat luar lagi. This is disastrous. My. Eh, kenapa saya potato betul? Anjay, gurinjay. Aku pun tak tahulah. Mantap, mantap. Ini baru pukul 11 nih. Mata aku dah pedas ya, apa hal eh. Cepat eh, pedas eh. Dah sikit macam awal lagi ni. Perjuangan masih awal. Betul. Oh, enemy spotted. Ini step yang sebenar ni. Itu eh. Oh. Apabila sih? Watch out. Aduh, dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ramai ni. Oh no. Tolonglah, jangan betul tu. Belakang mana? Belakang. Okey. Batu ni. Hello there. Oh, dia dah. Atau umur dah mati? Mati dah. Good job. I rasa sebab aircon lah, you tutup lah aircon. Pedas pula mata. Oh, ni dia. Alah. Oh, you know spray mess. Itulah, nama macam pemain macam kinetik. Macam bot. Kenapa Amy juga kena eh? Mana eh? Watch out. Itu eh? Ada situ. Oh, betul lah tu. Betul lah tu. Makan ada grenade. Cakap pun. Makan. Baik. Masa ni WC buat atas MU. Oh. Okay lah tu, saya minat WSM lah sekarang. WSM ataupun Aston Villa. Aston Villa eh. Eh, dulu kalau aku main FIFA aku pilih dua team tu tau. Kenapa dia nice?